Siang tadi, Timbalan Perdana Menteri Dato' Seri Dr. Ahmad Zaid Hamidi turut meninjau operasi mencari dan menyelamat. Ketika ini, unit udara APMM dan tentera udara Diraja Malaysia TUDM sedang meneliti liputan di kawasan kira-kira 2,000 km persegi, manakala agensi penguatkuasaan kelautan Indonesia berada di sekitar kawasan 250 km persegi. Pihak berkuasa Malaysia akan terus bekerjasama dengan kedutaan Malaysia untuk melakukan beberapa tindakan susulan. Dato' Seri Dr. Ahmad Zahid telah menyampaikan ucapan takziah kepada kerajaan Indonesia yang kehilangan rakyatnya dalam tragedi itu. Bot sepanjang 40 kaki itu yang membawa kira-kira 70 penumpang karam di perairan Selangor pada Khamis pagi ketika dalam perjalanan dari Kuala Sungai Bernam menuju Tanjung Balai Indonesia. Insiden berlaku pada kedudukan 9 batu nautika di barat daya Tanjung Sawu.